Oke, garam halus. Bikin nama, Adabi. Packaging size, 400 gram. Per paket. Quantity weight, kau guna anak, 10 pack. 0.0100 gram. Agar garam, 400 gram, RM1.50. Sekarang kita pindah ke E, ruangan 22, serbuk kunyit. Dia nama Babas. 100 gram per paket. Kegunaan 2 gram saja, 0.002 gram. Harga 100 gram satu paket RM2.70. Di sini anda kena lihat, ni ada perbezaan. Kalau kurang dari 1 kilo, kita kena bahagikan ya. Sama juga kalau 1 kilo, tak payah anda lihat sini, saya colorkan dia. 400 dan 100 gram. Ini kena perhati betul. Itu dengan di sini, di bahagian ruangan K, 21 dan 2, 22. Okey. Lebih pada 1 kilo, kita tak perlu tukarkan formula. Kalau kurang dari 1 kilo, kita perlu tambahkan formula. Sini. Tekan di bahagian K51. Anda lihat di atas. Equal sum H21 kali J21. Tambahan di sini. Klik. Slash. Bahagi. Ya. Point. Titik. 400 gram. Packaging size dia. 400. Nampak di sini. Di sini anda lihat sekali lagi. Sini pula sama juga. Bagi 0.100 gram. Nampak di sini. Bila anda tekan di sini, dia akan bergerak. Sama juga ni. Untuk tambahan bagi kurang dari 1 kilo. Sekarang kita pergi ke bahagian perapan ayam, bahagian B, bahan B ayam dan ayam perapan ayam atau kicap sekali ya, perap ayam dan kicap. Kalau kita keluar pada border, ada tarik sedikit. Tarik di atas. Masukkan. Okey. Bahagian B. Colorkan dia. Tukarkan color hijau. Bahagian untuk perapan ayam, ayam ekor, kemarin ada potong dua, dibelah dua atau dibelah empat, ataupun anda cutkan dia menjadi kecil-kecilan, potong 12, potong 14, potong 16, kumpulan pada anda. Baru ikut sukatan chef, 120 gram, anda kurangkan kuantiti 100 gram, jenama. Loker atau mana-mana. Tak kisahlah. Dinding. Brand dinding. Kadang-kadang ayam kita beli. Kadang-kadang ayam satu ekor ada kuantiti beratnya 100. 1.5 kilo. 1.8 kilo. 2.2 kilo. Sometimes 1.1 kilo. So, depend pada ekor ayam. Pembelian kita. Di sini saya letakkan 1.5 kilo per numbers. Numbers. Seketul lah. Kita guna
kali dengan 10, 10 kali 100, 120 gram kali dengan 10, jadi 1.2 kilo. Just letak 1.2, di sini kita letakkan kilo. Harga ayam mungkin 8.9, kita carilah yang mana murah. Jadi anda guna harganya RM10.68 sebab anda gunakan 1.2 kilo. Okey, di sini chef anda akan terangkan sedikit. Jika anda buat di sini total serving 5 plat pack, contoh 15. Anda tengok di bawah pergerakan berlaku. Di sini pun anda kena tukar 15. Mana total jumlah hidangan. Mana kata setiap apa yang timbangan anda lakukan, anda buat kan timbangan setiap beras, anda kena kali dengan 15. Kalau anda buat hidangan jumlah hidangan 15. So, kalau anda buat 20 untuk 20 hidangan, sini pun kena tukar 20. Mana kata 150 gram dikali dengan 20 akan dapat kuantiti duit jumlahnya. Di sini anda kena tahu perbezaan antara jumlah ini. So, saya tukar semula. 10. 10. Okey. Ayam. Kemudian, kicap cair. Kicap cair. Jenama. Adabi. Jenama tak kisah lah. Terpulang pada anda. 660 ml ml per botol. Di sini resipi chef saya gunakan 0.100 gram lah. Harga 660 ml RM6.35, RM6.35. Anda lihat di sini kurang daripada 1 liter ini anda kena tukar jugalah. Kurang, kita highlightkan dia. Di sini kita tahulah tak mana apa formula yang perlu kita tukar. Anda highlight kurang pada di sini. Klik di K laluan 26. Di atas anda lihat slash di kunci anda. Maksudnya slash lah. Slash itu bahagi ya. Bahagi point. Anda lihat di sini. Packaging size dia 6.60 ml lah. Just enter. Anda tekan enter. Harga RM96. Minta maaf, 96 sen. Kicap cair. Kicap lemak masin. Jenama kipas. Kicap kipas udang lah. Kicap kipas udang. Packaging size 645 ml per botol. Kegunaan 100 gram. Titik 100. 1 gram atau 100 ml. Harga bagi 645 ml botol kicap udang RM9.45. Ini saya dapatkan harga pasaran. Sama juga. Kurang daripada 1 liter atau 100 ribu gram. Kita terpaksa tambahkan formula di situ. Kita tambah formula di situ. Kenapa chef color highlight? Sebab senang kita tahu bila kita anda copy paste benda ni, dokumen ni ke ruangan satu lagi. Jadi di formula ni anda kena keluarkan. Kita nak buat formula, kita nak masukkan untuk resipi lain-lain. Bahagi titik. Anda lihat sini nak berapa packaging dia? 645. 645 ml. Just tekan enter. Ini harga ni. Kicap tiram. Jenama Adabi. Jenama Adabi. Packaging size 1.5. 1500 gram kilo per paket. Saya suka gunakan jenama Adabi sebab dia jenama Muslim kan. Kicap tiram 1.5 sama juga
100 gram kicap gram ml. Harga bagi kicap tiram bagi 1.5 kilo RM8.75, RM8.75. Enter. Oh, di sini dapat harga 88 sen. Ha, di sini lebih pada 1 kilo atau 1 liter. So tak perlu tukarkan formula di situ, anda lihat di atas. Ha? Kurang kita kena tambah formula. Alia muda. Alia muda. Dia nama tak kisah. Ha? Biasa lokal lah tempatan. Alia muda. Per kilo. Kegunaan untuk resipi ini 0.020, ini 20 gram lah. Harga bagi halia muda RM11. Anda lihat sini eh. Kemudian bawang putih. Oh. Formula kalau kita terpadam, anda boleh ambil kat sini eh. Kopi, kalau terpadam formula, anda boleh paste dengan semula. Sekali lagi ambil di sini, boleh kopi paste. Okay, sini kita letakkan kosong. Ok, kadang-kadang bila kita masukkan formula kita tersilap tekan, dia akan lari formula. Kena berhati-hati. Bawang putih nama lokal kilo 0.20 gram ah, 0.02, minta maaf, titik 0.20 gram. Harga bawang putih RM5.80. Ha? Gula ah, gula halus, gula putih, gula halus ah, gula putih eh. Dia nama CSR atau Pri, 1 kilo paket gula kegunaan 0.5, 15 gram. Harga bagi gula RM2.85. Garam, garam halus bernama Adabi 400 gram paket, kegunaan 5 gram saja, 0.005 gram. Harga bagi garam RM1.50. Okey, di sini anda lihat eh, kurang daripada 1 kilo kita terpaksa tambahkan formula. Okey. Kita tambahkan formula. Color dulu, kita colorkan, highlightkan dia. Okey, anda lihat di atas. Pergi ke atas slash titik 400. Dan air, air biasalah ah, air tak apa, air kita kegunaan untuk air untuk ni titik 150 ml untuk peran kicap lah ah. Okay, sekarang kita pergi ke bahagian C untuk sos ah, cili ni bahagian C. Bahan C,
nasi apa dia? Itu sos nasi ayam, sos cili nasi ayam. Kita keluar, kita tarikkan sedikit. Okey. Kita colorkan dia. Warna hijau. Tujuan color bukan apa, kita nak separatekan ke kolom kategori-kategori ya. Bahagian cili merah, cili merah fresh eh, brand lokal, per kilo kegunaan 200 gram, titik 200 gram, harga bagi cili merah sekilo RM8.95. jadi harga cili merah, cili sos jenama Maggi, cili sos ha? 1.5 kilo, anda beli dalam botol eh? Per paket. Kegunaan di sini saya gunakan bagi resipi chef ni 200 gram. Harga bagi cili sos 1.5 kilo RM8.35. 8.35. Dan garam sama juga, nama Adabi 400 gram per paket, 30 gram kan saya guna sini. 0.30 gram, garam halus, harga bagi 400 gram RM1.50. 1.5. Okay, sama juga kita akan tukar, tambahkan, kita akan tambahkan formula di hujung. Sebab dia kurang daripada 1 kilo. Anda kena berhati di situ, anda kena faham di situ. Di mana tempat yang kita perlukan tambah formula, di mana kedudukan kita perlu tak perlu tambahkan formula. Slash titik 400, 400 gram lah, 11 sen. Garam halus, gula, gula putih, dan fry 1 kilo per paket, 250 gram, titik 250. Harga bayi gula 2.85. Ini bagi sos. Okey, setakat sekarang dari beras untuk nasi, untuk ayam, perapan ayam termasuk sos, food cost telah mencecah 41%. 41%. Peratus keuntungan 59%. Nak kata harga jualan RM8. Kalau anda nak kurangkan harga, contoh nak dia RM6 ha, nak tukar di atas 6.60. Jadi RM6 punya harga, kos dia akan jadi half and half. Hampir lebih sedikit pada 6. Anda kena smart play around di situ ha. Kena di situ anda akan tahu ha. Okay, tukar balik semula. Okey, sekarang kita akan masuk ke bahagian hiasan. Bahan di hiasan. Bahan hiasan apa dia? Daun salad. Daun salad segar. Dia nama romen. Tak kisahlah, daun salad kalau romen dia sedap lagi kan. 220 gram per paket. Di sini saya gunakan 100 gram. Nak kata daun salad 10 gram setiap hidangan. Ini kita letakkan. Sini gula putih
garam halus 5 gram, 30 gram, 2 tablespoon TBS. Oke. Gram. Harga bagi daun salad RM2.30 bagi sepaket daun salad. Sama juga di sini, tetap asal tukarkan, tambahkan formula sebab kurang dari 1 kilo. Di sini anda lihat 23 sen. Kita boleh tambahkan formula 0.220 jadi RM1. Okey, formula untuk tukar. Anda lihat sini. Daun salad, timun, bawang lokal, kilo, harga sekilo timun kita guna di sini 200 gram, harga sekilo timun RM3.95. Timun, bagi timun untuk timbangan timun untuk setiap hidangan hanya 20 gram. Tomato, tomato 20 gram juga. Jenama lokal kilo 200 gram. Harga per kilo untuk tomato RM3.95, 3.95. Okey, akhir sekali bahagian E, bahagian tambahan. Di sini sup kosong, sup kosong, sup kosong dan sup ayam lah, sup ayam kosong. Rebusan, air rebusan ayam tu. RM200 bagi setiap hidangan. Main 2 liter lah, 2 liter lah, 2 liter LTR. LTR tu liter lah, sudah LITRE, 2 liter. Kemudian kalau anda meniaga, anda tahu packaging, untuk packaging pula ni, kalau bagi yang di restoran dia gunakan pinggan, tidak perlukan masukkan kos untuk takeaway, untuk pembungkusan. Bagi yang niaga online, bagi anda waktu-waktu PKP ni, takeaway box, takeaway box atau kotak pembungkusan, jenama BT1 50 pieces per bag. Hanya guna 10. Di sini kita terpaksa tukar. Tukarkan. Klik on the right right side. Information. Cari number, bagian number. Number tukarkan kepada 0. Okay, 10. Pieces. Harga satu bag untuk takeaway, untuk takeaway RM24. Contoh, RM24. Oh, sini kita terpaksa. Ada mungkin ada kesilapan kat sini, tak apa, kita akan betulkan semula. Jadi kalau formula kita lari, dia akan 10 pieces di sini. Format share. Kita cuba buat pembetulan di sini. Sabar. Ok.
Okey. Tahu ke mana silapannya. Titik 10. Okay, kita tukar ke nombor 2. Comment share. Okey. Dapat anda lihat di sana. 10 pieces. Harga RM24 bagi satu beg. Satu beg ada 50. Jadi jumlahnya RM2.40. Oh, kita akan kena tambahkan. Tambah di sini. Tambahan. Lagi 50. Titik 50. Titik 50. Okey, baru betul. Ini kurang pada. Okay, lagi kita colorkan dia kuning. Sebab apa shape color kuning? Kita akan tahu mana kita perlu tambahkan formula di situ. Okay. Sekarang kos keseluruhan kita dah siap. Kos untuk nasi ayam panggang madu honey roasted chicken, satu hidangan resipi. Jumlah hidangan 10, anda boleh jadikan 15 atau 20 untuk pendapat anda, atau 30. Kalau jadikan 20, anda terpaksa tukar 20 di sini. Contoh, okay, tukar 20. Dan sini juga anda tukarkan 20. Bila anda tukar di part H sini, quantity weight, anda terpaksa gunakan 150 gram kali dengan 20. Baru anda akan dapat jumlah. Kalau anda tukarkan 15, jumlah hidangan 15, ini pun 15, 150 gram kali 15. Jadi akan dapat jawapan bagi ini, anda kena catat di sini. Anda kena tahu utama mana formula-formula yang perlu ditukar. Okey. Jumlah hidangan 10, hasil nasi 150 gram bila anda buat timbangan siap satu hidangan, ayam 120 gram, anda boleh kecilkan kuantiti kuantiti dia sama ada bagi 80 gram ayam, potongan satu timbangan 80 gram atau 90 gram atau 100 gram terpulang pada anda. Harga jualan bagi 10 pack. Ini chat telah terang, anda boleh tukarkan dia. Food cost 52. Bagi restoran, this nice percent lah, nice margin lah, food cost. Sebab apa? Kita tak perlu bayarkan cukai tek kerajaan, tak perlu bayarkan sewa, sewa-sewa macam hotel kan. Kalau hotel, dia kena 30, the best is 28% or 30% lah bagi hotel, sektor hotel. Kalau bagi hotel 52%, something wrong lah. Sebab tu bila kita makan di hotel, harga dia tak akan jadi RM8 bagi nasi ayam, dia akan jadi RM15. RM15. Contoh saya buat di sini, nasi ayam kalau RM15 kita 150. Ini 150. Kenapa di sini? Nasi ayam sale price di hotel RM15. Harga jualan satu hidangan RM15. Untuk 10 hidangan 150. Pukos dia 28%. Cantiklah. Sebab tu bila kita pergi di hotel, kita nasi ayam RM15, ada RM18, ada RM12. Kalau RM12 120. Pukul dia 35%. Dia round that lah. 28 to 35 is nice for the hotel industry. Ya, jual lah, harga jual lah. Kita tak boleh lah kalau di restoran atau kedai-kedai luar, kedai-kedai restoran atau kedai-kedai kecil lah, peniaga kecil ke 12 ringgit, orang yang lari, orang tak beli lah. Memang orang tak akan beli lah. Sebab tu kita kena play smart lah. Kalau anda guna RM75, kena ada jual tu RM7.50, mana kos anda 55% lah. Jadi separuh, pada separuh lah, separuh kos, separuh keuntungan lah. Nampak-nampak di sini, keuntungan satu pack RM3.34, kos RM4.16. Itu pada harga jualan RM7.50 lah. Kalau anda jual RM88, tukar di atas saja. Jadi lebih kurang half and half lah. Di sini yang kena tahu kan. Di sini bahagian part ni ada gambar lah. Anda letak gambar untuk makanan. Anda tangkapkan gambar makanan anda lakukan, masukkan di sini, copy paste di sini. Jadi di tambahan ini anda boleh masukkan
sekali lagi. Ya, boleh buatkan ruangan ni. Home. Dan ke font. Offset tip order. Anda boleh masukkan lah. Contoh di sini ya, saya buat. Color. Highlightkan dia. Hijau ke kuning ke biru ke tak kisahlah. Ya. Yeah. Cooking instruction. Arahan. Arahan memasak. Ini kena ada tulis lah. Satu, dua, apa langkah seterusnya arahan untuk masak. Buat cuci ayam, rebuskan ayam. Begitulah. Ha? Cuci ayam. Kemudian cuci bersih ayam. Rebuskan ayam dengan air yang mendidih. Kemudian part kedua. Basuh beras dan sejatkan. Masukkan air rebusan ayam. Serta perencah-perencah lain. Tiga, masakkan dia. Step keempat. Langkah keempat. Ayam telah dicuci, diperap masuk ke dalam kicap. Step kelima, masakkan sos cili. Step keenam, untuk hiasan. Dan setujuh, serving lah. Hidang. Ini cara cooking memasak lah. Arahan memasak. Ini complete resipi saya bagi. Tapi nanti insyaAllah, dia akan buat buku. Buku saya pun tak siap lagi. Dia akan bagi siap dengan costing lah. Di sini anda lihat, saya dah hampir selesai. Okey, bagi untuk ini resipi pertama lah. Maksudnya untuk costing kita buat sekali. Untuk kita nak buat yang resipi kedua, apa anda perlukan laku, anda lihat di sini. Anda lihat di atas. Bergerak lah, pergerakan berlaku. Anda ke hujung antara. Sekejap. Okey, antara ruangan kotak A dan 1. Di atas buncu tepi dia ada. Anda tekankan, masukkan arrow ke situ. Tekan ke tekus anda sebelah kanan. Dan akan keluar kad copy paste smart loop. Anda cari bahagian copy. Copy. Okey. Dia gerakan berlaku. Warna bertukar. Masukkan ke kotak bawah.